RTM berjaya menambah baik perkhidmatan rangkaiannya bukan sahaja dari segi kualiti siaran radio, malah aspek penerimaan siaran televisyen digital. Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putra Jamalulail bertitah, naik taraf infrastruktur digital penting bagi peningkatan pelbagai sektor. Peruntukan naik taraf infrastruktur digital ini amat penting buat negeri Perlis. Bagi mewujudkan ruang peningkatan ekonomi serta pertanian, kesihatan, pendidikan, pembuatan dan perkhidmatan di Perlis. Baginda bertitah ketika memasyurkan Kompleks Jabatan Penyiaran Negeri Perlis dengan penjenamaan baru sebagai Kompleks Penyiaran Tuanku Syed Putra, Kompleks Puspa. Berangkat sama Raja Perempuan Perlis Tuanku Tengku Fauziah Tengku Abdul Rashid, Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail dan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Khalil. Turut hadir Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man dan Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa.